Bersua kembali. Sekurang-kurangnya 10 hotspot sekitar Bandar Hilir Melaka didapati menjalankan kegiatan tidak bermoral termasuk pelacuran serta lambakan maknyah. Bertindak atas aduan masyarakat setempat, sarang-sarang kegiatan terbabit dibanteras pihak berkuasa dengan kerjasama pihak berkuasa tempatan PBT dengan menggerakkan ops pelacuran malam tadi. Bangunan tinggal dipercayai sarang pelacuran di Jalan Tun Ali diserbu pihak berkuasa. Menerusi operasi digerakkan Jabatan Agama Islam Melaka JAIM. Enggan menyerah diri sebaik mengetahui lokasi ini diserbu. 5 pelacur warga asing sanggup berhimpit dan menyorok dalam sebuah almari. Antara gelagat 23 warga asing yang ditahan selepas disyaki menjalankan kegiatan pelacuran serta menyalahguna pas lawatan sosial. Ketua Penolong Pengarah Bahagian Pengatkuasa JAIM, Datuk Rahimin Bani mengesahkan operasi 4 jam bermula 11.30 malam tadi turut menahan 5 pelanggan serta seorang penjaga premis. Sebenarnya kita telah pun menjalankan pelbagai aktiviti pencegahan dan rondaan bersama pelbagai agensi dan kali ini kita bersepadu dengan pihak polis, PBT dan juga ADK dan juga kita akan terus memastikan Melaka bersih daripada aktiviti tidak sihat dan memastikan tidak tersebarnya penyakit sebab tadi kita nampak pelbagai kegiatan tidak bermoral lah, berlaku berdasarkan kesan-kesan kegiatan tidak sihat itu berlaku di tempat yang memang tidak selamat. Serbuan turut dibuat di dua premis hiburan berhampiran. Dua individu masing-masing, seorang lelaki dan maknya telah ditahan. Serbuan turut disertai Esko Kesihatan dan Anti Dadah Negeri Lau Chi Leong bersama pihak polis, Majlis Bandaraya Melaka Bersejarah MBMB dan Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK.